أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون وقال النبي صلى الله عليه وسلم إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب عنه ما يجده لو قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم صدق الله وصدق رسوله. Alhamdulillah, setinggi-tinggi kita panjatkan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan taufik dan hidayah daripada Allah. Pada malam yang penuh barakah ini diberikan kesempatan sekali lagi untuk kita dapat bersama-sama di dalam live kuliah tafsir surah Al-Fatihah bagi siri yang ketiga. Mudah-mudahan kita doakan kita semuanya berada di dalam keafiatan, berada di dalam lindungan, berada di bawah rahmat Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Kalau ada yang sakit, kita doakan mereka ini semuanya sembuh. Kalau ada rasa gundah gulana, mudah-mudahan Allah taala lapangkan dada-dada mereka. Dan kalau ada rasa kesempitan, dan kita doakan mereka ini Allah Subhanahu wa taala lapangkan insya-Allah. Jadi terima kasih kepada yang mengikuti live pada hari ini, pada malam ini. Dan insya-Allah sama-sama kita kongsi-kongsikan. Mudah-mudahan ada manfaat dalam apa yang kita bicarakan pada malam ini. Dan mudah-mudahan insya-Allah sekiranya ada manfaat, kita dapat nikmati bersama-sama. Dan kalau ianya ada pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka dapatlah juga kita nikmati bersama insya-Allah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah taala sekalian, pada siri kedua kita telah pun berbicara tentang bagaimana keutamaan suratul Fatihah itu sendiri. Jadi insya-Allah pada malam ini kita akan sambung, dan sebelum kita berbicara masuk pada ayat pertama itu basmalah, maka ada satu tajuk juga di dalam kita berbicara tentang suratul Fatihah ini, ialah berkaitan dengan tafsir isti'adzah berserta dengan hukum-hukumnya. Kalau kita buka kitab tafsir, dan rujukan kita adalah kitab tafsir Ibnu Katsir, dan disebut ada satu tajuk yang sebelum berbicara tentang hukum basmalah, yaitu tafsir pada Bismillahirrahmanirrahim. Maka sebelum itu, maka dibicarakan dahulu, yaitu tentang satu tajuk tu, tajuk al-isti'adah dan hukum-hukumnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nahl ayat 98 dan ayat sehingga ayat 100 yang saya bacakan tadi, yang membawa maksud jika kamu membaca Al-Quran, fa idza qara'tal Quran, bila mana kamu membaca Al-Quran, hendaklah kamu minta perlindungan kepada Allah dari syaitan yang terkutuk. Mana ini perintah Allah. Bila baca Quran, maka mulakan dengan ta'awuz. Ta'awuz maknanya kita minta berlindung daripada Allah Subhanahu wa taala, minta berlindung kepada Allah, iaitu daripada apa? Daripada syaitan yang dikutuk. Sesungguhnya syaitan itu tidak memiliki kekuasaan atas orang-orang yang beriman,
dan bertawakal kepada Tuhannya. Sesungguhnya kekuasaannya yaitu syaitan itu hanyalah atas orang-orang yang mengambilnya menjadi pemimpin dan atas orang-orang yang mempersekutukannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pada ayat ini menunjukkan bahawa bila kita nak baca Quran, hendaklah kita fasta'idz billah, iaitu minta perlindungan daripada Allah. Daripada mana? Daripada syaitan yang dikutuk. Kenapa? Syaitan ini tidak akan boleh menguasai orang-orang yang sentiasa meminta perlindungan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan siapa yang syaitan kuasai, iaitu mereka-mereka yang menjauhkan daripada Allah. Mereka-mereka yang tidak memohon perlindungan daripada Allah. Mereka-mereka yang mudah dikuasai oleh syaitan, iaitu mereka-mereka yang mengambil syaitan itu sebagai pelindung mereka. Jadi kita bila nak baca Quran, mulakan dengan ta'awuz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Apatah lagi kalau berbicara tentang suratul Fatihah. Bila kita nak baca suratul Fatihah, khususnya di dalam solat kita, hendaklah memulakan dengan ta'awuz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kan? Mulakan. Supaya kerana apa? Nanti kita akan bicara sebentar lagi. Menurut jumhur ulama, maknanya kesepakatan ulama, kebanyakan ulama, isti'azah ini dilakukan sebelum membaca Al-Quran. Untuk apa? Supaya syaitan ini tidak mudah untuk menggoda kita ketika mana kita nak membaca Quran ataupun membaca suratul Fatihah. Kita mulakan auzubillahi minasyaitonirrajim. Supaya kita tidak mudah untuk digoda oleh syaitan. Bahkan bila kita menyebut auzubillahi minasyaitonirrajim, makanya kita akan mengusir syaitan ini daripada kita supaya dia tidak menggoda kita. Dalam surah seterusnya dalam ayat Allah Ta'ala menyebut juga fa'idha qara'tal Qur'ana fasta'iz billahi minasyaitonirrajim. Bila engkau nak membaca Quran, maka ucaplah, mintalah perlindungan daripada Allah, daripada syaitan yang direjam. Ketika mana bila? Ketika kita nak membaca Quran, jangan lupa. Kita nak baca Quran, nak baca Fatihah, nak baca apa-apa pun, baca suratul Ikhlas, apa-apa pun ayat Quran, kena mulakan dengan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Untuk apa? Untuk kita mengusir syaitan ini agar dia tidak mengganggu kita ketika mana kita sedang beribadah. Membaca Quran ini satu ibadah. Kita baca Quran bukan macam baca surat khabar, bukan macam baca Facebook, tetapi kita baca Quran ini ada satu ibadah. Quran ni hebat. Kita baca walau kita tak faham, tetap Allah Ta'ala berikan pahala. Quran ni kita tak baca pun, kita tengok saja ayat Quran, mushaf Quran, maka kita pun dapat pahala. Kita tak tengok pun, kita dengar saja Al-Quran dibaca pun dapat pahala Allah. Banyaknya kata mukjizat Quran tu. Apatah lagi kalau kita baca, kita beramal, kita tadabbur, kita beramal, Masya Allah, tabarakallah. Lagilah yang dituntut sedemikian kerana Al-Quran ini dustur hidup kita, perlembagaan hidup kita. Di Malaysia, apa-apa kemusykilan yang berlaku, dia akan merujuk perlembagaan Malaysia. Sebab perlembagaan Malaysia itulah sebagai satu undang-undang yang tertinggi dalam menyelesaikan masalah apa yang berlaku di Malaysia. Itu perlembagaan. Hidup kita sebagai manusia yang bertitelkan seorang Islam, maka Al-Quran ini adalah dustur hidup kita, perlembagaan hidup kita. Apa-apa berlaku dalam hidup kita, maka kita kena kembali kepada Al-Quranul Karim. Inilah ciri-ciri orang yang Islam, orang yang beriman. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, dalam suratul Maidah ayat yang ke-6, Allah sebut, "Idza qumtum ilas salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum." Bila mana kamu nak sembahyang, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum.
maka basuhlah muka kamu dan juga tangan kamu. Apa makna kaitan dia? Fa idza qara'tal Qur'ana fasta'idz billahi minasyaitonir rajim. Kaitannya bahawa kalau kita nak baca Quran, kita kena mulakan dengan ta'awuz. Kalau orang nak sembahyang, dia kena mulakan dengan wudu. Begitu orang kata dia punya kaitannya. Kalau kita nak baca Quran, Allah perintahkan supaya kita mulakan dengan ta'awuz. Adapun kalau kata orang nak mendirikan solat, kena berwudu. Wajib kena berwudu. Kalau tak berwudu, kau buatlah berapa rakaat pun dalam sembahyang, tetap juga tidak sah. Sebab wudu itu adalah kunci bagi orang yang sah solat. Terima kasih kepada yang semua yang turut hadir. Kak Suzy, Nyok Tik, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Kita share lagi, mudah-mudahan kita memperoleh manfaat diri saya dan kepada semua dan kepada orang yang mendengar yang kita sharekan, insya-Allah. Jadi dalam makna tadi menyebut bahawa diceritakan dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, meriwayatkan dari Abu Sa'id Al-Khudri. Dia kata apa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mana hendak mendirikan solat malam, beliau membuka solatnya dan bertakbir serta mengucapkan. Tengok, ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam mendirikan solat malam, lalu baginda sallallahu alaihi wasallam bertakbir, lalu apa yang diucapkan? Diucapkan subhanakallahumma wa bihamdik wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk, thumma yaqul la ilaha illallah thalathan, thumma yaqul a'udzu billahi samii'il 'aliim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nabthihi. Tengok. Dia kata apa? Rasulullah ni bila nak mendirikan solat, iaitu solat malam lah. Mana nak mulakan solat malam tu sebelumnya bertakbir lah, bukan kata selepas, tidak. Mana sebelum Rasulullah qiyam, berdiri. Lalu apa dibaca? Dibacakan doa tadi. Subhanakallahumma wa bihamdik wa tabarakasmu wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk, thumma yaqul la ilaha illallah. Tasbih tadi ni. Apa maknanya? Maha suci engkau, ya Allah, dan segala puji bagimu. Maha agung namamu dan maha tinggi kemuliaanmu. Tidak ada ilah, tidak ada Tuhan yang hak melainkan engkau. Kemudian Nabi SAW mengucap, la ilaha illallah sebanyak 3 kali. Dan selepas itu Nabi sebut apa? A'udzu billahi samii'il 'aliim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nabthihi. Apa makna? Aku berlindung kepada Allah yang maha mendengar lagi maha mengetahui dari syaitan yang terkutuk, dari godaan, tiupan dan hembusannya. Kalau kita perasanlah, ini sebenarnya ini di antara dalil ada satu ayat ruqyah. Mananya sumbernya daripada ini. Siapa-siapa yang terkena sihir, siapa-siapa yang kena buatan orang, siapa-siapa yang orang kata apa-apalah segala bentuk penyakit, maka dibacakan apa yang Nabi SAW baca ini. Apa dia? A'udzu billahi samii'il 'aliim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Siapa-siapa ikut perubatan Islam lah, contohnya siapa ikut perubatan Islam Darul Syifa, dia ada 3 wirid asas, 3 wirid asas, dan termasuklah di antara wirid ataupun antara bacaan ruqyah yang termasuk itu adalah ini. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nabsihi. Masya Allah, tabarakallah. Jadi maknanya ini di antara ayat ruqyah. Bila ada orang kena gangguan, baca ni. Apa maknanya? Aku berlindung kepada Allah yang maha mendengar lagi maha mengetahui dari syaitan yang terkutuk, ar-rajim, iaitu sifat syaitan yang terkutuk,
Min hamzihi, dari godaannya. Wa nafkhihi, dari tiupannya. Wa nafsihi, dan juga hembusannya. Bolehlah beramal kalau nak beramal dengan ini. Mana-mana kalau ada yang kena histeria ke kena apa ke, boleh baca yang ini. Dan ini di antara ayat-ayat ruqyah. Ayat ruqyah di dalam perubatan Islam. Jadi nak cerita di sini bahawa apa dia? Nak cerita Nabi ni bila dia bangun malam, maka sebelum dia takbiratul ihram, maka bagaimana Nabi SAW membaca ta'awuz ini. Membaca ta'awuz ini. A'udzubillahi samil alimi minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Ini di antara Nabi SAW membaca. Bayangkan, Nabi pun baca bila mana nak mendirikan solat. Kita ni tuan-tuan lagilah kena baca. Nabi ni, solat Nabi ni bukan solat macam kita. Kan? Nabi ni solat, syaitan datang masuk macam mana pun tak ada masalah. Kan? Kita ni, jangan kata syaitan masuk. Sebelum solat pun, fikiran kita entah ke mana. Kalau sudah dalam solat, macam-macamlah kita khayal. Jadi, maknanya syaitan pun, dia kata, aku tak ganggu pun tak pada, dia kata. Memang dia ada jenis begini kalau sembahyang. Jadi, kita ni patutlah, sangat-sangat patut sebelum mendirikan solat, maka ucaplah at-ta'awuz. Adapun kalau kata semasa kita solat pun, kita boleh juga ucap ta'awuz. Iaitu sebelum kita membaca suratul Fatihah, sebelum bismillah tu, mulakan dulu dengan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ada satu lagi dalam riwayat Bukhari menyebut dari Sulaiman bin Syurat radhiyallahu anhu, ia berkata, ada dua orang yang sedang bertengkar, sedang bergaduh. Dan bergaduh memang yang kau punya lah. Dia bergaduh ni, dua ni, sampai mencela di antara satu yang lain. Kalau orang Sabah bilang, sampai mengolok. Dalam keadaan yang amarah, dalam keadaan yang sungguh-sungguh ni, marah sungguh-sungguh. Yang seorang ni marah dia, yang seorang lagi marah. Mana dua ni sedang bertengkar sungguh-sungguh. Kan? Jadi yang berlaku ni pula di hadapan Nabi SAW. Berlaku di hadapan Nabi SAW. Maka salah seorang dari keduanya mencela dia ni dalam keadaan yang sangat-sangat marah. Hingga orang kata marah sungguh lah. Kalau kata muka dia tu putih jadi merah. Memang marah sungguh dia dengan kawan dia seorang lagi ni. Maka ketika itulah Nabi SAW bersabda, dia kata, Inni li'a'lamu kalimatan law qalaha tadhhaba anhu ma yajiduhu law qala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Apa Nabi SAW sebut? Dia kata, sesungguhnya aku mengetahui suatu kalimat yang jika ia mengucapkannya, nescaya akan hilang semua yang dirasakannya itu. Jika ia mengucap a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Nabi sebut, kamu ni tengah-tengah marah ni, dia kata, dalam keadaan kamu marah ni, kata Nabi, aku ajar kamu satu kalimah. Nescaya kalau kamu sebut, hilang marah kamu ni, dia kata. Maka dia ajar sebut a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ini hebatnya tuan-tuan. Ini petunjuk daripada Nabi. Bila kita rasa marah apa semua, kita kena sebut a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Sebab sifat marah ini, ghadab, dalam hadis Nabi dalam matan arba'in pun ada membicarakan tentang bagi orang yang ada sifat marah. Manusia nalurinya mesti ada sifat marah ni. Cuma bila keterlaluan marah itu, maka datangnya daripada syaitan, sehingga marah itu tuan-tuan, apa yang Allah Ta'ala larang dia buat. Apa yang Allah Ta'ala suruh dia tak buat. Gitu. Jadi ini marah yang tidak disebut, tidak menempati syarak. Marah ni ada juga, dibolehkan, tapi dalam keadaan tertentu. Dalam keadaan tertentu. Ada kena marah kan, tapi dalam keadaan tertentu. Tetapi kalaulah marahnya itu yang tidak sepatutnya dia marah,
Maka bagaimana Nabi SAW ajar kita supaya sebutlah a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Jadi kalau kita rasa marah ni, kita sebut a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Sebab syaitan ni sifat marah ini sebenarnya daripada syaitan. Daripada syaitan itu marah yang keterlaluan. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, alhamdulillah, terima kasih kepada yang bersama-sama pada kuliah ini, bersama dengan kita pada hari ini, pada malam ni lah. Kalau di Sabah ni malam lah, kan? Kejap lagi nak isyak dah. Tapi kalau sebelah Semenanjung, masih lagi belum malam, baru nak masuk maghrib. Okay. Jadi terima kasih yang sudi berkongsi, sudi share-sharekan. Mudah-mudahan insya-Allah kita sama-sama dapat manfaat. Kemudian para sahabat ini berkata kepada orang yang tadi marah tu. Dia kata apa? Sahabat ni, tidakkah engkau mendengar apa yang disabdakan oleh Nabi SAW? Orang itu menyahut, sesungguhnya aku bukanlah orang yang tidak waras. Maknanya apa dia, tuan-tuan? Dia kata, dengar apa yang Nabi SAW sebut tu. Dengar. Bila Nabi dah bagi nasihat, bila Nabi dah bagi peringatan, maka sesungguhnya, maka sahabat tadi ni pun yang ada yang seorang orang yang marah tadi pun dia dengar, lalu dia dia ucap auzubillahi minasyaitanir. Jadi petunjuk daripada hadis ni, bila kita marah kena sebut auzubillahi minasyaitanir rajim. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, perbahasan at-ta'awuz ini kita tengok ada beberapa perkara. Perkara yang pertama, jumhur ulama, kebanyakan ulama mengatakan, berpendapat bahawa isti'azah itu sunnah hukumnya dan bukan suatu kewajipan. Membaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim itu adalah hukumnya sunnah. Hukumnya sunnah. Dan kalau tak baca, tak berdosa pun. Dalam bab hukum ni, dalam hukum fiqh ni, ada wajib, ada sunnah, ada sunat, ada makruh, ada haram, dan harus. 5 hukum ni. Kalau wajib, buat dapat pahala, tinggal dapat dosa. Kalau sunat, buat dapat pahala, tinggal tak dapat apa. Kalau harus, kau buat tak dapat apa, tinggal pun tak dapat apa. Kalau makruh, tinggal dapat pahala, kalau buat tak dapat apa. Tapi kalau haram, mana kau buat dapat dosa, tinggal dapat pahala. Mana itu segi sudut hukum taklifi yang kita kena faham. Hidup kita tidak akan boleh terpisah daripada hukum-hukum ini. Tak boleh. Daripada kita bangun sampailah kita tidur semula. Daripada kita hidup sampai kita mati. Hidup kita ni itu disebut sebagai syariat. Kita hidup bersyariat. Maknanya kita tidak boleh terpisah daripada 5 hukum ni. Bangun tidur, tuan-tuan. Kita bangun tidur. Bangun sebut alhamdulillah. Mana doa? Hukumnya sunat. Menyebut alhamdulillah. Kan? Lepas tu kita pergi bersihkan diri apa semua, kita sembahyang. Sembahyang subuh hukumnya wajib. Tapi sebelum masuk subuh kita solat sunat lagi, hukumnya sunat. Lepas tu kita buat apa lagi, tuan? Apapun kehidupan kita tidak akan terlepas daripada hukum ini. Itu namanya syariat Allah. Bila syariat Allah, tengok, kau buat benda yang wajib, maknanya kau dapat pahala. Tapi meninggalkan perkara wajib, hukumnya berdosa. Kita sembahyang 5 waktu sehari semalam, alhamdulillah, itu suatu kewajiban, dapat pahala kita buat. Kan? Selain daripada itu kewajiban kita, tapi kewajiban yang Allah Ta'ala berikan pahala. Kita meninggalkan perkara yang wajib ini, otomatik akan mendapat dosa. Hari ini kita jalan, nampak orang kata minta sedekah. Kita bagi sedekah, kita bersedekah, hukumnya sunat. Kan? Hukumnya sunat, bersedekah hukumnya sunat. Dapat pahala.
Kemudian jalan, pop, traffic light singgah. Tiba-tiba ada kata orang perempuan yang tidak cukup kain pakai. Pop, nampak maksiat. Tertengok, tak ada apa lagi. Dikatakan hukum, tak ada apa lagi. Maknanya tak ada apa-apa hukum lagi. Tapi kalau tengok kali kedua, itu sudah jatuh kepada dosa. Allahu Rabbi. Jadi hidup kita adalah hidup dengan penuh syariat. Kita tidak boleh terlepas daripada syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan kata hidup kita ni ada kaitan di dalam bab hukum hakam. Tak ada, tak boleh. Kita pergi kerja. Pagi, pergi kerja. Kalaulah niat kita untuk mencari nafkah, niat kita untuk mencari nafkah, untuk memberi makan kepada isteri dan anak-anak keluarga kita, mana itu jatuh kepada ibadah. Bila kerja itu jatuh pada ibadah, maknanya kita dapat pahala. Kerja kita pula bukan kerja yang bertentangan dengan syariat. Tapi kalaulah kerja itu adalah kerja bertentangan dengan syariat, biar kau niat kerana Allah Ta'ala, tetap juga tidak diberi pahala. Contohnya, pergi jual arak. Ataupun jual nombor ekor. Nombor ekor. Malah kau jual nombor ekor itu pun, maksudnya apa dia? Pekerjaan yang bertentangan dengan syariat. Hukumnya dosa. Jadi hidup kita ni tuan-tuan, tak dapat, tidak, aku kata akan juga dengan terkait dengan hukum hakam. Bak makan saja contohnya. Makan. Kita makan hukumnya harus. Kan? Tapi boleh jatuh wajib. Bila mana kalau kau tak makan, mati. Wajib kau kena makan. Tapi makan juga boleh jatuh pada haram. Itu ketika mana kau makan sinalau bakas. Sinalau bakas ni kalau orang Sabah, babi. Orang Sabah panggil kata sinalau bakas. Kan? Jadi memang hukumnya haram. Tengok. Bak makan tu pun boleh jatuh hukum. Pakak belakang boleh jatuh hukum. Pelbagai. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Jadi hidup kita ni tidak boleh terelak daripada hukum hakam. Itu disebut sebagai syariat di dalam kita hidup atas muka bumi Allah Ta'ala telah ditetapkan oleh agama kita. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Jadi maknanya jumhur ulama menyebut isti'adah itu hukumnya sunat, bukan wajib. Yang kedua, dalam kitab Al-Imla Imam Syafi'i mengatakan bahawa dianjurkan membaca ta'awuz dengan jahar, dengan jelas. Tetapi jika dibaca dengan sirri juga tidak apa-apa. Sedangkan dalam kitab Al-Um, beliau mengatakan diberikan pilihan, boleh membaca ta'awuz, boleh juga tidak. Dan jika orang yang memohon perlindungan itu membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, maka cukuplah bagi. Maka dalam mazhab Syafi'i, bila kita nak solat, sebelum baca bismillah, baca dulu a'udzubillahi minasyaitonirrajim, hukumnya sunat. Hukumnya sunat, membaca ta'awuz itu hukumnya sunat. Kita baca dengan keadaan macam mana? Disunatkan membaca secara sirri, iaitu membaca melainkan selepas itu baca secara jelas. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah itu barulah jelas. Itu pada solat jahar. Adapun solat sirri, iaitu solat yang disenyapkan bacaannya, iaitu solat zuhur dan juga asar, maka baca semuanya pun dalam keadaan sir. Auzubillah. Malah sebelum memulakan baca suratul Fatihah, disunatkan kita membaca at-ta'awuz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Menurut Abu Hanifah dan Muhammad, ta'awuz itu dibaca di dalam solat untuk membaca Al-Quran. Sedangkan Abu Yusuf berpendapat bahawa ta'awuz itu justru dibaca untuk solat. Ini berbagai pendapat ulama lah berkaitan dengan ta'awuz ini. Muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Apa pengertian al-isti'azah? Isti'azah ini. Okay. Al-isti'azah bererti permohonan perlindungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dari kejahatan setiap yang jahat. Itu maknanya al-isti'azah. Apa lafaz isti'azah itu? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kita minta perlindungan daripada Allah. Lindung untuk apa? Supaya kita dilindungi daripada syaitan yang direjam. Syaitan yang direjam. Al-iyadah.
Ada satu lagi perkataan al-iyadah. Al-iyadah ni memohon pertolongan dalam usaha menolak kejahatan. Itu maknanya pula begitulah. Jadi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim ni maknanya aku memohon perlindungan kepada Allah dari syaitan yang terkutuk agar ia tidak membahayakan diriku dalam urusan agama dan duniaku. Bila kita menyebut a'udzubillah untuk apa tuan-tuan? Supaya syaitan ni dia tidak merosakkan urusan dunia kita, apatah lagi akhirat kita. Tuan-tuan, musuh kita yang nyata iaitu syaitan. Allah Ta'ala sebut, innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya bagi kamu itu adalah musuh yang nyata. Siapa dia? Syaitan. Iblis syaitan ni adalah musuh yang nyata. Jadi bila kita menyebut ta'awuz ini, supaya diri kita dilindungi oleh Allah daripada syaitan yang merosakkan dunia kita dan akhirat kita. Okey. Ataupun menghalangi aku untuk mengerjakan apa yang diperintahkan. Syaitan ni tuan-tuan, dia akan sentiasa akan berusaha untuk menghalang kita daripada mengerjakan apa-apa yang diperintahkan oleh Allah. Kan? Sembahyang 5 waktu wajib, syaitan akan bersungguh-sungguh, berusaha sedaya mungkin agar orang tidak boleh sembahyang 5 waktu. Hari ini ramai berjaya syaitan. Apabila dia berjaya menjauhkan kita ataupun berjaya menghasut kita untuk tidak mengerjakan apa yang Allah Ta'ala perintahkan. Berjaya syaitan. Kan, sembahyang 5 waktu contohnya. Hari ini ramai orang tak sembahyang. Kerana apa? Sebab syaitan berjaya menghasut ataupun menghalang kita daripada mengerjakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih kepada yang bersama dengan kita. Terima kasih Cik Bazid Aziz. Alhamdulillah, Muar jelas. Dari Muar. Alhamdulillah, terima kasih. Mudah-mudahan kita dapat kongsi-kongsikan insya-Allah. Ni Mas Kadi. Mas Kadi, alhamdulillah. Terima kasih. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Ataupun kata, agar ia tidak menyuruhku mengerjakan apa yang dia larang. Kan? Kita minta kepada Allah Ta'ala supaya kita ni dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada syaitan. Yang sifat syaitan ini, dia akan suruh kita. Apa-apa yang Allah Ta'ala larang, dia akan suruh kita akan buat. Jangan tikam nombor ikur. Agama larang. Masya Allah, tabarakallah kan. Agama larang. Maka itulah syaitan akan hasut. Tikamlah. Tak banyak. Sikit saja. Kau beli 1 nombor saja. Sudah dia hasut. Jangan, orang kata jangan dedah aurat. Maka kan wajib kepada kita supaya menutup aurat kita. Orang lelaki, apatah lagi orang perempuan. Bila berpakaian, pakaian itu menutup aurat. Tak kisahlah nak pakai apa pun. Tapi yang penting menutup aurat. Tetapi syaitan ni bisik. Apa barang mau tutup aurat, dia kata pakailah fit-fit. Kan nampak body. Kan orang perempuan tu biar nampak, dia kata biar nampak seksi. Dia bisik supaya kita buat benda yang Allah Ta'ala larang. Maka ini kerja syaitan. Bila ini berlaku, maka itulah kita dianjurkan supaya sentiasa membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, supaya kita terelak daripada syaitan yang senantiasa menggoda kita untuk mengerjakan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Azza wa Jalla. Terima kasih pada Rais Japar, Ustaz Rais, Tuan Sadik Sigaraga from Ranau. Masya Allah, tabarakallah. Ranau Kunasang, dia kata, okey, lain clear. Alhamdulillah. Terima kasih. Dia terus. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yang disebutkan juga tadi, kerana apa dia? Kerana tidak ada yang mampu mencegah godaan syaitan ini kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah lah sahaja, bila kita minta kepada Allah, Allah sahajalah yang mampu untuk
hindarkan kita daripada godaan-godaan syaitan. Jadi kita kena minta pada Allah Ta'ala. Itu hebatnya Allah Ta'ala kan bila sebut kita minta pada Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Maknanya, ya Allah, lindungilah aku daripada siapa? Daripada syaitan yang direjam. Sebab yang mampu memberhentikan hasutan godaan syaitan ini adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah, tabarakallah. Safri Samadi dari Inanam lain pun mantap pusat. Alhamdulillah, syukur. Okey, kita kongsikan mudah-mudahan mendapat manfaat bersama insya-Allah. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh kerana itu Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan manusia seluruhnya agar menarik dan membujuk hati syaitan ni, yang jenis manusia, syaitan yang jenis manusia, dengan cara menyodorkan sesuatu yang baik kepadanya hingga dapat berubah tabiat dari kebiasaan yang mengganggu orang lain. Ada juga syaitan yang menyerupai manusia pada sifatnya, kan? Kita manusia ni, kita tak nampak iblis, syaitan tak nampak, apatah lagi jin pun tak nampak. Kita manusia ni tak nampak jin, tak nampak syaitan iblis ni, kita tak nampak. Memang Allah tak bagi nampak. Memang kita tak nampak. Tapi kalau ada orang yang mendakwah dia nampak iblis, dia nampak syaitan, bahkan dia nampak jin. Kadang ada yang mendakwakan, "Weh, aku nampak jin di situ." Itu satu dakwaan yang bertentangan apa yang Allah Ta'ala sebutkan dalam Al-Quran. Ataupun kami ketika dulu pernah ditanya kepada almarhum Tuan Guru Datuk Harundin. Ada orang tanya, "Tuan Guru, ada orang dakwah bahasanya bila dia mengubat, dia nampak jin banyak di dalam tubuh dia. Apa pandangan Tuan Guru?" Dia kata sesungguhnya dibacakan satu ayat. Kita ni tak nampak jin, syaitan tak nampak. Tapi diorang tu nampak kita. Kan? Ada pun orang mendakwah sedemikian yang boleh nampak jin dan sebagainya. Ini, dia kata, dia bagi satu ayat. Ayat ini adalah ruqyah mata orang yang nampak itu. Sebab pada kelazimannya, dan memang kita tak nampak benda yang ghaib. Syaitan, iblis, apa semua ni benda yang ghaib. Kita kena beriman dengan benda yang ghaib. Mempercayai benda yang ghaib. Syurga, neraka, pahala, dosa ni benda yang ghaib. Iblis, syaitan, jin, kita tak nampak. Kan? Itu benda ghaib. Tapi adanya mereka itu kita kena imani. Sebab itu yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang nampak sedemikian, maka kena ru'yah matanya. Matanya tu yang bermasalah. Ataupun matanya yang tidak sehat. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian. Jadi, bila Allah Ta'ala menyebut ada syaitan yang menyerupai manusia pada tabiatnya, bagaimana kita nak kata hadapi golongan orang-orang ini? Berdasarkan ayat Allah Ta'ala dalam suratul A'raf. Khuzil afwa wa'mur bil urfi wa'arid anil jahilin. Wa'arid anil jahilin. Jadilah engkau pemaaf dan suruhlah orang mengerjakan kebaikan dan berpaling dari orang-orang yang bodoh. Mana pada tuan-tuan? Mananya bila ada orang yang berperangai iblis, syaitan apa semua ni, Allah perintahkan apa dia? Pertama, engkau kena jadi orang yang pemaaf. Jangan kena sabarlah tu, kan? Bukan senang mau jadi orang pemaaf ni. Maknanya orang kita bertemu dengan orang begini, kita kena jadi orang pemaaf. Dan kita kena sentiasa wa'mur bil urfi. Wa'mur bil urfi, iaitu menyuruh akan dia dengan kebaikan. Ajak dia pada kebaikan. Ajak dia pada kebaikan. Marah macam mana pun, ajak dia pada kebaikan. Tapi kalau dah kita ada dua ni, ada dah. Mana kita pun memaafkan pada dia walaupun dia buat kita macam mana, kan? Kemudian kita pun sudah berikan kebaikan kepada dia, jalan ajak dan sebagainya. Istilah dia tak makan saman lah. Wa'arid anil jahilin. Kata Allah Ta'ala, engkau berpalinglah daripada orang-orang yang bodoh. Mana orang-orang bodoh ni tuan-tuan? Iaitu di kalangan orang-orang yang tidak boleh menerima kebaikan. Tidak menerima kebaikan. Orang maafkan dia, itu kebaikan. Kan? Ajak dia kepada kebaikan, itu juga kebaikan. Maka sampai tahap begini dia tak boleh terima,
maka Allah SWT wa'arid anil jahilin, tinggalkannya. Kenapa? Sebab dia termasuk dalam golongan orang-orang yang jahil. Jadi benar ini adalah tanda ataupun cara kita bermuamalah terhadap musuh di kalangan manusia. Mana syaitan yang menyerupai manusia. Maka kita nak berhadapan dengan mereka ini sedemikian. Maka Allah Ta'ala ajar. Jangan terus tinggalkan. Tak boleh. Ada kita kena maaf dulu, sabar dulu. Kemudian ajak pada kebaikan. Ada orang dah berubah, tabiat berubah. Alhamdulillah. Tapi kalau tak berubah juga, wa'arid anil jahilin. Maka Allah Ta'ala kata, tinggalkan je lah. Mungkin mereka yang dalam orang tak mau, orang kata tak mau perkara-perkara kebaikan dan sebagainya. Kemudian Allah Ta'ala menyebut juga wa imma yanzaghannaka minasyaitan nazghun fasta'id billahi innahu sami'un alim. Ini dalam surah Al-A'raf. Dan jika kamu ditimpa suatu godaan, maka berlindunglah kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Mana apa-apa pun cubaan apa semua, bisikan-bisikan, contohnya ada bisik dari telinga kita, ada juga orang yang sakit disebabkan kerana apa? Karena bisikan-bisikan yang datang kepada dia. Kalau nak sembahyang bisik, relax lah, nak sembahyang pun, kau tinggal pun, kau apa pun gini. Ketika itu sebut, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu di antara kaedah yang diajar kepada kita bila berhadapan dengan perkara-perkara yang tidak baik. Dalam surah Al-Mu'minun ayat 96-98 pun begitu juga. Bagaimana nak berhadapan, cara nak berhadapan bila kata berhadapan dengan godaan-godaan syaitan. Antaranya idfa' billati ya ahsanus sayyi'ah nahnu a'lamu bima yasifun wa qur rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi ay yahdurun. Tolaklah perbuatan buruk mereka dengan yang lebih baik. Mana bila orang buat buruk dengan kita, itu golongan-golongan orang yang kata syaitan yang bertopingkan manusia ni buat jahat, buat apa semua, maka tolaklah kejahatan itu dengan perkara yang baik. Perkara yang baik. Dan kami lebih mengetahui apa yang mereka sifatkan. Dan katakanlah, ya Rabbku, aku berlindung kepada engkau dari bisikan-bisikan syaitan. Dan aku berlindung pula kepada engkau, ya Rabbku, dari kedatangan mereka kepadaku. Mana caranya begitu? Bila orang kata buat jahat dengan kita, menggoda perkara yang tak baik dan sebagainya, kita tolak dengan cara baik. Dan kita berlindung kepada Allah Ta'ala daripada hasudah-hasudah syaitan. Terima kasih kepada Abdul Saleh Mahdir. Alhamdulillah, Pulau Banggit kudat jelas. Masya Allah, jauh Pulau Banggit ya. Manchester United. Manchester United. Ini mesti penyokong MU ni. Alhamdulillah, membakut line clear. Masya Allah, tabarakallah. Alhamdulillah. Jadi muslimin, muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okey. Asyaitan. Dalam bahasa Arab, kalimat asyaitan ini disebut asalnya daripada syaitana. Shin, ta, nun. Syaitana. Yang bererti jauh. Syaitan asal kalimah syaitana. Yang bererti jauh. Tabiat syaitan itu sangat jauh daripada tabiat manusia. Mana lain, tuan-tuan? Kita manusia ni, tabiat kita, perangai kita dengan perangai syaitan ni sangat-sangat jauh. Kerana kefasikan dia sangat jauh dari segala macam kebaikan. Ni perangai syaitan. Syaitan ni daripada dulu lagi. Bila sudah ditenang daripada syurga, dia kata tak akan masuk dalam syurga dia atas keengkarannya. Sujud kepada Nabi Adam. Bukan sujud ta'abudi. Tetapi sebagai memuliakan Nabi Adam atas perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu tak mau sujud, mengatakan aku daripada api, Adam daripada tanah. Siapa kuat? Aku lagi lah kata. Jadi di atas sifat aba wastakbara, kebongkakan, ketakburannya itu, maka Allah Ta'ala keluarkan dia daripada syurga. Tapi satu dia minta. Dia minta kepada Allah Ta'ala, ya Allah, berikan keizinan kepada aku, agar aku dapat menghasut anak-anak Adam ini bersama-sama dengan aku masuk ke neraka. Itu dia minta. Allah izinkan.
Cuma Allah sebut illal mu'minun, melainkan orang-orang yang beriman. Maknanya kerja buat syaitan ni dari dulu, kini dan selamanya. Dari dulu, kini dan selamanya kerjanya menghasut anak-anak Adam ini supaya akhir sekali akan bersama-sama dengannya apa dia masuk ke dalam neraka. Wa na'udzubillah, kita minta berlindung daripada itu. Jadi syaitana maknanya kata syaitan ini jauh daripada kebaikan, jauh daripada kebenaran, bahkan jauh daripada syurga. Ini sifat syaitan. Ada juga ulama berpandangan, dia kata syaitan ini asal perkataannya dari syato, shin alif to, iaitu yang bermaksud terbakar. Terbakar karena ia diciptakan daripada api. Kan ada orang tanyalah, dia kata, Ustaz, syaitan ni kan daripada api, neraka ni pula bahan orang kata untuk menyeksa dia api. Maknanya kalau api bertemu dengan api, tak sakitlah. Oh, tak adil kata. Kan? Tidak semestinya begitu. Macam kita lah tuan-tuan, macam kita. Kalau ada orang berhujah sedemikian, kata syaitan api, neraka tu api, api bertemu api, tak rasa apa. Cuba kalau orang ada berhujah begitu, suruh panggil depan kita. Kemudian tunggu sekejap kata. Kita pun bersedia. Pop, kita tempiling dia punya muka. Tempiling enggak ataupun tampar kan? Tampar mukanya pop. Agak-agak dia kesakitan ke tidak? Kalau dia kata sakit, tanya dia. Kan orang kata kulit bertemu dengan kulit, ataupun Adam ni daripada tanah bertemu dengan tanah, sebab dia tak sakit. Tapi kenapa kau rasa sakit? Gitu. Jadi bermakna bahawa soal seksaan Allah Ta'ala ini, Allah Maha Kuasa. Syaitan pun akan disiksa dalam keadaan yang dia akan terseksa. Jadi muslimin, muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian. Itu banyaklah kata perbincangan berkaitan dengan makna kalimah syaitan. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan syayatinal ins wal jin yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura." Dan demikianlah kami jadikan bagi tiap-tiap nabi itu musuh, iaitu syaitan-syaitan dari jenis manusia dan dari jenis jin. Tengok. Nabi ni berhadapan dengan musuh-musuhnya. Di kalangan apa dia? Syaitan yang daripada manusia dan juga dari jenis jin. Itu dia. Maknanya manusia, syaitan ya boleh menjelma menjadi manusia, tapi dalam bentuk tami'at, dalam bentuk perangai. Sebagian mereka membisikkan kepada sebagian yang lain perkataan-perkataan yang indah-indah untuk menipu manusia. Ini kerja buat syaitan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Hadis Nabi lagi diriwayatkan oleh Abu Dzar. Qala Rasulullah SAW, ya Abu Dzar, ta'awwadh billahi min syayatinil ins wal jin. Faqultu awalil insi syayatin? Qala na'am. Nabi SAW bersabda, wahai Abu Dzar, mohonlah perlindungan kepada Allah dari syaitan-syaitan jenis manusia dan jin. Lalu aku bertanya, kata Abu Dzar, apakah ada syaitan dari jenis manusia? Nabi kata apa? Naam, memang ada. Maknanya ada syaitan ni di kalangan manusia. Maknanya perangai syaitan tu ada pada manusia. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Maka demikianlah sedikit persoalan berkaitan dengan ta'awuz. Kesimpulannya, kelebihan kita menyebut ta'awuz ni banyak. Antaranya Allah Ta'ala menyebut bila kita nak baca Quran, bila baca Quran, apa-apa pun ayat Quran kah, mulakan dengan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Hukumnya sunat.
Bila mana nak solat, sebelum membaca suratul Fatihah, maka kita membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, hukumnya sunat. Walaupun hukumnya sunat, tuan-tuan, buatlah sedaya mungkin. Kenapa? Sebab benda-benda sunat inilah yang akan membantu menyempurnakan mana-mana kekurangan yang pada rukun yang lain. Jadi buatlah. Bukan susah pun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Cuma bila menyebut a'udzubillahi minasyaitonirrajim ni, tuan-tuan, sebutlah dengan sebenar-benar sebutan. Jangan main sembarangan sahaja. Ataupun menyebut a'udzubillahi minasyaiton ataupun a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Macam-macam. Biar sebut tu bagi kena. Kan? Biar sebut tu bagi kena. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kan? Jangan sebut tak kena. Kalau sebut tak kena, syaitan dengar pun senyum je. Tak ada apa-apa. Dia kata, sebut pun tak kena. Kan? Biar kita sebut secara betul. Macam mana nak betul? Carilah. Orang kata, ustaz-ustaz kita, guru-guru Quran. Cuba sebut, aku nak menyebut a'udzubillah. Betul ke tiga? Janganlah pula a'udzubillah. Itu salah dah. Bila menyebut tu menyebut dengan yang sebetul-betulnya. Jadi, bila sembahyang, sebelum kita membaca suratul Fatihah, mulakan dulu dengan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dalam mazhab Syafi'i menyebut hukumnya adalah sunat. Ketika mana solat jahar contohnya, maka kita baca secara sir sahaja. Kan? Contohnya kalau dia jadi imam lah, itu pun tak jadi imam. Tapi mana-mana solat jahriyah, solat yang dinyaringkan suara maghrib, isya dan subuh, bila sebelum membaca suratul Fatihah, membaca dulu a'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Baru masuk suratul Fatihah. Tu hukumnya sedemikian. Kenapa? Sebab kita mintalah berlindung kepada Allah daripada syaitan. Ketika mana kita marah, ketika mana kita digoda, ketika mana kita, semuanya kita kena sebut a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kenapa, tuan-tuan? Sebab kita minta berlindung supaya kita jangan sampai perkara-perkara yang wajib kita kena buat digoda oleh syaitan, dibisik oleh syaitan supaya kita tak buat perkara-perkara yang wajib. Jangan sampai perkara-perkara yang dilarang oleh Allah dan Rasul dibisik oleh syaitan supaya kita buat. Jadi di sinilah kepentingannya kita kena menyebut a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kan? Tuan-tuan, makan pun sama juga. Nak makan a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, makan. Bukan setakat itu. Suami isteri bila hendak bersama, sekurang-kurangnya bacalah ta'awuz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kalau dia hafal doa-doa tu, silakan. Tapi sekurang-kurangnya janganlah bacalah ta'awuz, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, supaya semuanya itu kita terlindung daripada syaitan yang memang sentiasa untuk menggoda kita dalam semua keadaan. Masya Allah, tabarakallah. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab syaitan ni, dia akan goda kita dari apapun penjuru, apapun kita buat, dia akan goda kita. Dalam ibadah dia goda, dalam hidup kita pun dia goda. Itu sebut tadi, hidup kita tidak akan boleh terlepas daripada syariat Allah. Hukum hakam Allah subhanahu wa ta'ala tak boleh terlepas. Daripada kita bangun tidur sampailah kita tidur semula. Bermula kita sudah balik ini cukup umur, sampailah kita mati, maka hidup kita tidak boleh terpisah daripada hukum hakam. Jadi dalam kita melaksanakan perkara yang wajib, dalam kita melaksanakan perkara yang sunat, dalam melaksanakan perkara yang harus, kita meninggalkan perkara yang haram, kita cuba usaha meninggalkan perkara yang makruh, semuanya ini sudah pasti ujiannya bila syaitan ini ataupun iblis akan sentiasa datang membisikkan kepada kita. Yang wajib kita buat, dia akan bisik supaya jangan kita buat. Yang wajib kita kena tinggalkan, perintah yang dilarang, syaitan akan bisik supaya kita akan buat. Maka sentiasalah menyebut
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bila masa nak driving, masuk kereta, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Jalan. Kan kita nak berbicara apa semua, mulakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, assalamualaikum warahmatullahi. Mulakan begitu. Mudah-mudahan percakapan kita, kalam yang sentiasa keluar daripada mulut kita ini, orang dengar pun bermanfaat dan akan memberikan, orang kata, beri manfaat lah siapa-siapa yang mendengar, merupakan bicara itu bicara yang berhikmah. Terima kasih kepada yang bersama lagi Cik Zahara, Cik Mat dari Terengganu. Alhamdulillah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, dan yang bersama-sama kita pada malam ini. Jadi saya rasa hanya sekadar itulah untuk siri yang ketiga di dalam tafsir suratul Fatihah. InsyaAllah kita akan masuk siri yang keempat. Kalau diberikan kekuatan, insyaAllah subuh besok 5.30 kita akan sambung pada siri yang keempat dan akan berbicara selepas ta'awuz maka basmalah, iaitu bismillahirrahmanirrahim. Kita akan melihat apa pula kata tafsiran berkaitan dengan bismillahirrahmanirrahim, dan adalah beberapa kelebihan-kelebihan bila mana kita menyebut bismillahirrahmanirrahim. Jadi saya rasa hanya sekadar itu saja untuk pada malam ni. Mudah-mudahan perkongsian bersama pada dalam tempoh satu jam ni mudah-mudahan dapat manfaat, insya-Allah. Atau ada soalan boleh tulis di ruang komen. Kalau tak ada soalan, kita akan tutuplah. Hanya sekadar itu sahaja. Terima kasih kepada yang telah kongsi dan bersama-sama kita pada malam ni. Cik Muhammad Aris, syukran Ustaz. Alhamdulillah, mudah-mudahan ada manfaatnya, insya-Allah. Jadi kita tutup hanya sekadar itu sahaja. Dan kita tutup dengan bacaan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami, ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami, ampunkanlah dosa keseluruhan kaum muslimin dan muslimat, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah mati. Ya Allah, ya Tuhan kami, sekiranya ada di kalangan kami yang sakit, maka sembuhkan ya Allah. Sekiranya ada di kalangan kami yang rasa sempit, maka lapangkanlah mereka ya Allah. Sekiranya mereka diuji dengan rezeki ya Allah, murahkanlah dan lapangkanlah rezeki mereka ya Allah. Jika mereka ini ya Allah dalam kesusahan, maka berikanlah kesenangan kepada mereka ya Allah. Kami memohon kepadamu ya Allah, berikanlah hidayah kepada kami, berikanlah hidayah kepada keluarga kami, berikanlah hidayah kepada sanak saudara kami, berikanlah hidayah kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat dan penduduk bumi seluruhnya ya arhamar rahimin. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Allahumma inna na'udzubika minal baras wal junun wal judam wa min sayyi'il asqam. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kita tangguhkan dengan bacaan tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Lilladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.